warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, bersyukur pada Allah SWT. Apa khabar bapa, ibu, tuan-puan, saudara-saudari di mana kita berada hari ini? Doa Pak Haji daripada kejauhan ini, mudah-mudahan Allah berikan kita dengan rahmat, kebahagiaan, ketenangan walaupun dalam suasana kita menghimpit ini. Ya, kita kena bersabar, banyak serah, banyak pasrahkan diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. InsyaAllah pada pagi ini perbincangan kita ialah tentang kemurungan atau anxiety ya. Dan bolehlah kita umumkan sekali ialah dengan masalah-masalah mental ya. Mental disorder, depression, stress, anxiety dan juga jenis-jenis penyakit yang menekan di jiwa kita, menjadi beban ya, beban sekali ketika kita hidup ini ya. Beban ini Bapak Ibu memang benar. Kalaulah beban pun sebesar ini ya, sebesar pen inilah contohnya ya yang Pak Haji bagikan. Kalau kita pegang satu hari memang tak berat. Tapi bagaimana kalau kita pegang 2 hari? Bagaimana kalau seminggu? Bagaimana kalau 1 tahun? Bagaimana kalau sudah bertahun-tahun beban itu pada pemikiran kita? Sudah tentu makin hari semakin parah, semakin parah, semakin parah, makin drop, maka timbullah apa yang disebut sebagai kemurungan. Kemurungan ini dia jadi banyak sebab ya. Mungkin juga yang biasalah ya, makan ubat-ubat kimia juga kadang-kadang jadi kemurungan. Ada ubat-ubat tertentu ya, misalnya kita kata ubat-ubat untuk penenang jiwa ya, yang boleh menyebabkan kita jadi murung, jadi tak gembira lah. Dan biasanya ya, bagi orang yang susah tidur malam ya, kadang-kadang dibagi ubat tidur. Ubat tidur itu untuk nak bagi tidur, tapi fizik kita tidur tapi pikiran kita tak tidur. Kita tak dapat juga deep sleeping, tak dapat juga tidur yang berkualitas. Akhirnya kesannya kita jadi murung. Murung berartinya dia ingin memisahkan dirinya dengan orang lain. Dia ingin duduk di tempat yang gelap, duduk bawah tangga. Dia tidak bersemangat, tidak bergairah dalam hidup, hilang semangatnya, seperti orang yang mati tapi belum dikebumikan. Lebih kurang begitulah ya, itu namanya kemurungan. Kemudian dia jadi cepat marah, dia jadi gelap macam yang Pak Haji sebutkan, terpuruk, dan akhirnya dia jadi dunia ini hitam putih saja, tidak ada warna-warni, tidak ada harum-haruman lagi. Rugi hidup ni. Jadi oleh sebab itu maka tajuk pada hari ini tajuk yang sangat penting, bagaimana pendekatan holistik. Ya, holistik ya. Pak Haji gunakan perkataan holistik. Tapi jangan sama perkataan holistik kita dengan holistik moden yang digunakan. Kerana holistik kita ini holistik yang merangkul daripada mental, spiritual, emosi dan fizikal. Ada 4 faktor di sini. Mental, cara kita berfikir. Emosi kita, cara kita mengawal emosi. Spiritual, ini yang paling penting sekali. Maka di sinilah pengobatan holistik yang sebenar-benarnya pengobatan apa? Rasulullah SAW. Orang yang kalau kita bicara tentang sihat, mungkin boleh jadi sihat, tubuh badan kita sihat, boleh. Tapi lingkungan kita sihat atau tidak? Belum tentu. Jadi sihat ini digabungkan, holistik itu dipanggil sihat wal afiyah. Afiah itu berartinya lingkungan kita juga turut sihat. Kalau orang sihat itu duduk di tengah orang-orang yang stres, orang stres itu menjadi sihat. Kerana apa? Kerana dia berjaya membina lingkungannya itu menjadi lingkungan yang positif. Maka itu namanya holistik. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu siapa yang bertemu dengan baginda pasti mengatakan, sayalah orang yang paling hampir dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siapa yang pernah bertemu dengan Rasulullah pasti akan mengingati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kerana karimul ahlak, insan kamil, insan yang sempurna. Jadi begitulah yang dikatakan holistik. Kerana holistik itu mesti dihubungkan kesihatan fizik kita ini dengan kesihatan karimul ahlak, karamah insaniyah. Karamah insaniyah ni sebagai seorang manusia, dia mesti memiliki ketinggian akhlak ini yang membuat lingkungannya walaupun belum lagi mengambil obat tetapi sembuh sudah pun menjelma di depannya. Kerana apa? Kerana melihat wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Sebab itu Rasulullah SAW itu diumpamakan seperti bulan purnama. Tala'al badru alaina min saniyatil wada'. Telah terbit bulan purnama di celah-celah kami. Bulan purnama, cantiknya bulan purnama itu. Itulah akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada orang banyak yang cantik di mata, hatinya tak cantik. Ya, tengok matanya cantik sekali. Bukan tengok matanya, kita tengok dengan mata dia cantik. Tapi hatinya bila kita bergaul dengannya tak mau. Sebab cantik pada wajah, tak cantik pada hati. Jadi kesannya itu dia membentuk suatu sakit di hati kita. Ada orang kalau kita jumpa, kita nak jumpa lagi. Kalau kita tak jumpa, kangen kita, rindu kita. Tapi ada orang yang kita jumpa, kita pun tak mau jumpa lagi. Sebab kalau kita jumpa, kita sakit. Siapa? Ya, itu di antaranya. Jadi oleh sebab itu maka bila membicarakan tentang kemurungan ini, orang murung ini, maka Pak Haji nak berkongsi pengalaman dengan kita semua. Bagaimana cara kita mengatasi, bagaimana cara kalau berlaku pada diri kita sendiri. Yang pertama, ya, kita perlu ingatkan bahawa ketika ibu hamil, ibu tersebut tidak boleh stres. Kalau ibu hamil itu stres, nanti anak keluar murung. Ya, sebab anak yang dikandung itu telah mengadaptasi daripada perasaan ibu. Ketika dia keluar esok, dia antisocial. Dia tak mahu bergaul dengan orang. Dia jadi dunia dia sendiri saja. Dia boleh jadi orang pintar, anak yang pintar, tapi tidak pintar dalam pergaulan. Dia boleh jadi orang yang pintar, tapi tak pintar meraba perasaan orang. Sebab apa? Sebab berlaku kemurungan itu semenjak daripada dalam keadaan yang hamil. Jadi oleh sebab itu, kalau ibu hamil harus diberikan apa? Ya, tengok ya, ni pesanan Pak Haji. Biasanya selalunya kalau ibu hamil ni dia kejang-kejang kan. Ada kita panggil macam kejang lah, cramp. Bahasa Indonesia kram dia punya bayi kakinya. Pengalaman Pak Haji bagi kepada isteri, kalau kram itu kopi radik yang terbaik. Biasa bagi 1-2 kali dah sembuh dah dengan izin Allah. Jadi banyak orang kata ini Pak Haji promosi kopi radik ya. Bukan promosi itu kerana faktor keuangan, tapi faktor perkongsian pengalaman yang benar. Jadi kalau kita tak cerita itu, orang tak tahu sampai kapan-kapan, sampai bila-bila. Jadi kalau begitu, anak-anak yang kram atau ibu yang kram di peringkat hamil anak-anak tersebut, berikan dia saja minum daripada kopi radik. Yang kedua, kita kena memastikan asam folat ya, sebab dia terbentuk juga dalam pembentukan otak dan sebagainya. Iaitu boleh juga kita menambahkan dengan omega 3. Boleh kita bagi omega 3 supaya omega 3 itu juga baik untuk perkembangan anaknya di dalam kandungan tersebut, supaya gembira, supaya happy, supaya keluar besok menggembirakan juga hati ibu dan ayahnya. Ya, tidak sensitif sangat. Kadang-kadang anak-anak kita ni sensitif. Pak Haji tahulah anak Pak Haji paling ramai daripada penonton-penonton ni, rasa-rasanya mungkin anak Pak Haji yang paling ramai. Cuba teka berapa orang? 18 orang. Jadi daripada 18 orang itu lihat karakter. Tahu macam mana karakter, kenapa jadi karakter begini, kenapa jadi karakter yang macam ini. Sebab ini adalah ketika ibunya sedang hamil, bagaimana perasaannya. Jadi begitu, ada yang sabar, Masya Allah. Ada yang suka gurau saja. Dia tidak ada masalah pada dirinya. Ada yang macam tu. Ada anak kita. Ada yang penyedih. Waduh, penyedih sangatlah pula yang ni. Jadi kesemuanya itu, kita harus memahami cara bagaimana menangani anak-anak itu berdasarkan pada perbezaan karakter. Itu yang pertama dulu. Baik, jadi oleh sebab itu maka wanita yang hamil ni jangan sampai ketika dia hamil pada ketika tersebut
fikiran dia terganggu. Bagaimana caranya? Salah satunya ialah membuat wanita hamil itu gembira, ialah dengan kurma. Kurma ini mengandungi bahan yang boleh memberikan ketenangan kepada ibu yang hamil. Pak Haji heran kenapa orang tak mau ambil kurma. Tetapi kita ambil kurma ini pada ketika 1 hingga 3 atau 4 bulan saja. Tapi bila sudah semakin besar anak itu, baiklah kita gunakan daripada pati kurma. Pak Haji tak cadang pati kurma ni ambil di awal-awal hamil, sebab ada setengah yang tak tahan, gugur. Jadi ambil ini setelah 4 bulan, insya-Allah kuat. Jadi oleh sebab itu, ada herba-herba juga yang menyebabkan berlaku keguguran. Ada. Seperti mana yang Pak Haji terangkan. Pertamanya ialah apa? Biji daripada buah betik. Asam Jawa tu. Asam buah yang ada biji hitam dalam tu. Itu pun boleh menyebabkan gugur. Jadi oleh sebab itu, buah nenas, apatah lagi nenas muda, boleh menyebabkan gugur. Jadi ada herba-herba yang boleh menyebabkan keguguran, tapi ada herba yang boleh membaikkan pikiran bagi anak yang duduk di dalam kandungan tersebut. Itulah dia kurma. Kita ambil kurma. Yang kedua, kurma ini cepat untuk HB-nya yang rendah, untuk meningkatkan HB. Sebab selalunya yang Pak Haji jumpa, orang yang ada masalah kemurungan ni, HB dia rendah, tekanan dia rendah. Dia rasa orang tak sayang padanya, dia rasa dia dihina, dia rasa dia merajuk, dia nak merajuk. Pasal apa? HB-nya rendah. Jadi kalau HB-nya rendah ini banyak penyakit-penyakit perempuan ni hari ni. Dan hari ni kalau ada pertanyaan nanti boleh di WhatsAppkan ke nombor yang telah Pak Haji bagi tu. Di WhatsAppkan di situ, nanti akan Pak Haji jawab. Cumanya sikitlah. Ada orang tanya, ini agak sikit terkeluar sikit dengan kemurungan. Pak Haji dia kata, kenapa darah bulananku tak datang? 1 bulan, 2 bulan, 3 bulan tak datang. Jawapannya apa? Kerana anemianya kurang darah. Kalau darah tak ada, nak datang macam mana? Jadi oleh sebab itu, maka jangan risau. Dia kata, aku rasa macam hamil, tapi bila aku test tidak hamil. Ini kena buatan orang. Salah. Memanglah betul kena buatan orang. Tapi masalahnya begini. Masalahnya darahnya kurang. Bila darahnya kurang, darah bulanannya juga itu tak keluar. Ya, itu antaranya. Jadi kembalilah. Bila anak ini, ketika kita hamil, kita dalam keadaan kita tak sihat. Tak sihat. Ada darah tinggi, ada kencing manis. Oh, bahaya itu. Ada stres. Stres itu mempengaruhi jiwa anak. Jadi ketika kita tak sihat, kita hamil, anak keluar besok pun tak sihat juga. Bagaimana Pak Haji sebut tadi tentang holistik. Kalau ibu itu stres, anak yang dilahir juga stres. Kalau ibunya ketika hamil itu gembira saja, tersenyum-senyum, maka anak keluar pun senyum. Taklah dia senyum pada hari itu, tapi dia suka tersenyum. Kecil-kecil pun suka tersenyum. Jadi oleh sebab itu, perasaan anak itu menjiwai perasaan ibunya. Itu di antaranya. Baik. Yang kedua, apabila dia telah melahirkan anak, bila dia lahir anak ni macam-macam. Ada dalam keadaan terbelitnya tali pusat. Tali pusat itu terbelit, air tertuban sudah keluar habis, anak tak keluar lagi, anak lemas. Jadi terpaksa dikeluarkan, sama ada melalui berbagai-bagai cara sebagainya. Cumanya kadang-kadang ada yang plasenta pecah. Plasenta pecah, tertinggal di dalam rahim tersebut. Jadi bleeding, pendarahan terus, bahagian kakinya, fikirannya tidak sihat. Kalau di tempat Pak Haji dia panggil meroyan atau mayan atau gila mayan. Gila ada 99 jenis gila.
Salah satunya gila mayan. Gila mayan ni selepas dia melahirkan anak, maka selepas itu dia jadi, orang kata baby blues. Terjadi masalah. Selepas daripada melahirkan anak, dalam edah yang tertentu, dia menghadapi masalah tekanan. Ini kesemuanya adalah kerana daripada permasalahan yang berlaku. Jadi oleh sebab itu, maka apa yang Pak Haji nak cadangkan, ketika ibu hamil, maka perlu mengambil makanan yang cukup nutrisinya. Susahlah Pak Haji, kami tak ada wang nak beli produk HPA mahal katanya. Ini selalu hujahnya. Mana lebih mahal dengan anak yang dikandung? Produk tu dengan anak kita. Usahlah untuk membelinya. Kalau tak mau membeli, itu dia pokok munggai, moringa. Ada juga Pak Haji keluarkan satu produk namanya moringa, ada. Tetapi kalau tak ada produk tersebut, tak jadi masalah. Cari saja daun moringa, keringkan. Dikeringkan, dibuat serbuk, di blend, dibuat serbuk. Serbuk itu kita makan selalu. Itulah dia obat yang mengandungi nutrisi yang lengkap untuk ibu yang hamil dan untuk ibu yang selepas dia bersalin. Murah kan? Pokok moringa tu banyak. Pokok kelor di Indonesia panggil kelor. Banyak tu yang tumbuh di tepi-tepi rumah kita. Itu paling mudah. Kalau ada wang sikit, beli spirulina. Kerana spirulina itu mempunyai nutrisi yang tinggi juga, klorofil yang tinggi. Itu di antaranya. Kemudian daripada amalan itu, jangan lupa minum madu lebah. Kemudian selain daripada madu lebah, jangan lupa jahe, halia, air halia bagi yang panas. Tetapi kalau boleh membeli set bersalin yang dijual oleh HPA, itu terbaik. Kalau tak boleh beli, tak mengapa. Kita ada kapsul Paramaria, kita ada kapsul Radik, kapsul 7 angin. Itu semua memanaskan tubuh badan kita supaya jangan jadi dingin. Bila jadi dingin, maka kita akan jadi kemurungan. Murung, tak mau cakap dengan orang, menangis tidak tentu sebab, merasakan dirinya tidak dikasihi, merasakan seolah-olah seperti gelap dunia ini. Dia tidak tahu apa yang mempengaruhi tubuh badannya itu. Mungkin kita boleh bicarakan ini satu masalah neurotransmitter di dalam otak kita. Itu akan kita bahaskan nanti. Ada produk-produk bagi membetulkan neurotransmitter, ada sangat-sangat berkesan. Tapi sebelum itu kita faham tentang kemurungan. Jadi kemurungan ini boleh terjadi kepada ibu-ibu selepas melahirkan anak. Jadi oleh sebab itu, maka selepas melahirkan anak perlu ambil obat-obat yang betul. Paling minimum apa dia? Kopi radik. Banyak jasa kopi radik ni, untuk ibu-ibu selepas bersalin. Kemudian boleh juga kita ambil teh pegaga. Tetapi ingat, kadang-kadang teh pegaga ini boleh juga menyebabkan darah kita jadi makin rendah. Jadi oleh sebab itu, kalau sesuatu herba kita ambil pusing. Pak Haji, aku tak boleh makan herba, aku tak boleh minum herba. Pasal apa? Kalau aku minum pusing, darah rendah. Kalau kadar darah rendah, bagaimana cara? Apakah kita kena tinggalkan herba? Jangan tinggal herba. Kalau kita tinggal herba, kita darah rendah seumur hidup. Jadi kita kena ambil herba itu selepas daripada kita makan. Langsung ambil selepas makan. Atau kita ambil dia bersama dengan minuman air madu, air jahe, air halia, air gula aren, gula merah. Minum selepas daripada kita ambil itu. Jadi itu insya-Allah. Itu yang pertama. Apabila seorang itu hamil, selepas dia melahirkan anak, berlakulah kemurungan. Dan anak juga murung. Kalau anak itu murung, bagaimana? Nanti step yang kedua akan Pak ceritakan. Jadi alhamdulillah, terima kasih benar-benar kepada mereka yang mengikuti program ini. Dan kita memang adalah cabutan bertuah untuk nak bagi hidup sikitlah program Pak Haji ni. Nak capai 500 orang live
baru 480, 450. Mana lagi orang yang berjanji setia nak bantu Pak Haji ni untuk memperkenalkan herba ni? Mana lagi? Share, like dan share kepada teman-teman kita. Boleh? Itu di antaranya. Baik. Pemenang cabutan bertuah, ya, cabutan bertuah ni bukan Pak Haji buat, ini tim yang buat. Ya, di sini Pak Haji umumkan, minta tolong, ya, tolong mereka, ya, yang mendengar, yang melihat ini, bolehlah klaim atau menghubungi dengan nombor yang telah diberikan tadi. Yang pertama ialah Puan Hamimah Abdul Rahim. Puan Hamimah Abdul Rahim, mohon, daripada Malaysia. Dan daripada Indonesia, Ibu Enno El-Khiriti. Ini dia, Pak Haji sebutkan lagi, maaf ya kalau salah, ya. Enno El-Khiriti, nama pun dah unik dah, ini mudah saja, hubungi saja untuk menuntut hadiah. Apa dia hadiahnya? Hadiahnya mudah-mudah saja, taklah murah, taklah mahal juga, iaitu 2 pouch kopi Radik Jumbo dihantar, insya-Allah. Atau kalau di Indonesia, kopi Black Radik tu 2 pouch. Kalau di Malaysia, kopi Black Radik juga 2 pouch dihantar, insya-Allah. Ya, itu hadiahnya. Jadi itu 2 orang pemenangnya. Baik, seterusnya, jangan jadi murung pula bila tak dapat hadiah. Ini satu penyakit yang timbul, tak dapat hadiah, aku murung hari ni. Jangan begitu. Kita sedang bicara tentang penyakit murung. Penyakit murung yang kedua ini bila kena virus. COVID-19. Dia bukan hanya demam, sakit tekak, masuk ke paru-paru, tak boleh bernafas, dia murung, dia stres. Belum lagi sampai ke stage yang terakhir, baru dikatakan positif, sudah stres. Tetapi yang tak kena pun stres. Bukan yang kena itu pun, yang duduk di rumah, yang duduk di rumah ini pun stres. Padahal memang kita itu rumah kita, bukan duduk dalam penjara. Itu pun stres. Ya, kalau dulu kita tak boleh berjumpa dengan keluarga, hari ini jumpa keluarga setiap hari. Jadi itu di antaranya. Tetapi apa yang paling serius Pak Haji nak sampaikan ialah virus juga menyebabkan orang itu jadi stres. Jadi oleh sebab itu, maka kita kena hilangkan stresnya. Apa dia hilang stresnya? Betul, embun pagi spray. Bila kita spray, hilang stresnya. Kalau kita tidak ada yang ni, boleh guna Bajakah kapsul, hilang stres. Boleh kita gunakan Human Growth Hormone, HGH, hilang stres. Boleh kita gunakan Time Limit Drop, TLD, menghilangkan stres. Ini kesemua adalah untuk menghilangkan stres. Bila kita stres, kita tak boleh tidur. Bila kita tak boleh tidur, fikiran kita terus berjaga. Jadi imuniti kita makin hari makin turun. Macam Pak Haji dengar ada teman sudah meninggal, teman ini meninggal terkenang masa dahulu ketika pergi ke Indonesia, mereka lah yang menemani, tapi sudah meninggal. Stres tak? Stres. Tetapi wa ilallahi turja'ul umur, kepada Allah lah kita kembali. Kita bertawakal kepada Allah. Apa juga yang berlaku ini, semuanya kita serahkan. Kita pun, diri kita sendiri pun kita serah kepada Allah. Siapa diri kita? Asalnya kita dulu tidak ada. Kemudian Allah adakan kita dalam satu kehidupan di alam rahim ibu. Selepas itu kehidupan alam dunia. Selepas ini jauh lagi kita masuk ke alam barzah, alam kubur. Selepas itu berada di yaumul masyar, satu perhimpunan yang besar. Selepas itulah kita masuk ke neraka ataupun wa na'udzubillah, ataupun kita dimasukkan ke syurga, insya-Allah. Jadi itu yang kita harapkan. Perjalanan kita ini makin jauh. Yang kita nak tempuh kehidupan ini makin jauh. Jadi rahsianya ialah apa? Pasrah kepada Allah. Redha dengan setiap ketentuan yang Allah berikan pada kita. Sebab itu bila kita redha, maka ada ganjaran pahala daripada Allah. Misalnya orang yang Allah ambilkan penglihatannya, 2 matanya tak dapat melihat, dia redha, Allah janji untuknya syurga. Jadi itu di antaranya rahsia redha ni. Cemas atau tidak bergantung kepada keredaan. Kalau hati kita menolak kenapa, kita jadi stres.
Muzik tidak dapat menghilangkan kemurungan. Mainlah muzik tu, gitar kah, muzik rock kah, heavy metal kah, semua itu bunuh diri. Berapa ramai ahli-ahli artis-artis yang terkena dengan lagu-lagunya yang meletup, mati, bunuh diri. Harta juga berapa ramai orang kaya bunuh diri. Apa yang boleh memberikan? Hanya mengingati Allah saja. Orang yang hanya mengingati Allah saja, yang hatinya akan jadi tenang dengan setenang-tenangnya, ibarat air di kali, walaupun dicampakkan dengan batu, maka ternampak riak-riak yang kecil timbul, kemudian riak pun hilang, batu ditenggelamkan di dasarnya. Sebab apa? Sebab tenangnya hatinya. Jadi oleh sebab itu, maka kemurungan ini obatnya mesti holistik, mesti dibantu dengan menggunakan antaranya yang Pak Jida sebut tadi adalah kurma, pati kurma, minum. Bagus sekali ini untuk memberikan kita punya kesan kegembiraan. Madu lebah, kalau kita minum madu lebah tak terasa apa, seperti kita minum biasa saja, ditambahkan dosisnya, kerana dosis itu mengikut keadaan dalam diri kita. Sebagai contoh ya, Pak Haji nak cerita sikit. Salah satu vitamin untuk stres namanya vitamin C. Vitamin C ini keperluan dalam tubuh badan manusia dengan manusia yang lain berbeza. Bergantung kepada stres atau tidak, bergantung kemurungan atau tidak. Jadi oleh sebab itu, kalau kita mengambil dengan dosis biasa 60 mg pada satu hari, dia tak beri kesan. Dia kena ambil dalam disebut sebagai mega dos vitamin C, mega dos vitamin C. Bila kita ambil dengan dos yang tinggi, maka pada ketika itu baru dia memberi kesan kepada tubuh badan kita. Jadi orang ambil vitamin C itu dosisnya tinggi, baru dia boleh jadi sebagai salah satu vitamin anti stres. Bila kita stres, ingat ya, ini dia punya. Bila kita stres, vitamin C akan hilang dalam tubuh badan kita. Hilang, hapus, musnah. Sama seperti kita hisap rokok. Bila kita hisap rokok, vitamin C itu 1 rokok, 2 rokok, 3 rokok, habis seluruh vitamin C dalam tubuh badan kita. Vitamin C tidak diproduce oleh tubuh. Tubuh tak keluar vitamin C, perlu ambil daripada food, ambil daripada luar. Kita tidak makan yang ada sumber vitamin C. Di mana ada sumber vitamin C? Ada dalam madu lebah. Kenapa kita tak minum madu lebah? Ambil dosis yang agak tinggi. Boleh ambil 5 sendok, 7 sendok, 9 sendok untuk mendapatkan vitamin C sampai kita merasakan sebuah kebahagiaan. Itu ada di antaranya. Jadi manusia juga kera. Kera juga tak dapat memproduce vitamin C dalam tubuh badannya. Dia terpaksa makan daripada buah-buahan, daripada pucuk-pucuk, ulam-ulaman yang ada. Manusia pun macam tu juga. Dia kena ambil daripada buah-buahan, daripada sumber-sumber vitamin C. Di mana sumber vitamin C ada? Pada buah dan pada akar. Di mana yang lebih stabil? Di akar. Akar tu nama apa? Radik. Sebab itu Bapak dan Ibu, banyak orang tidak percaya. Kenapa mereka suka makan, minum kopi radik? Kenapa? Dia kata kecanduan lah Pak Haji. Siapa cakap kecanduan? Kecanduan tu narkoba. Vitamin C itu bukan kecanduan, tapi keperluan. Tubuhmu nak, tubuh kamu itu sedang stres. Sebab tu kamu ingat nak minum kopi radik. Sebab apa? Dalam kopi radik itu ada akar mengkudu. Akar mengkudu ini dia tidak musnah 100% vitamin C-nya bila masuk dalam air panas. Dia bergabung dengan bioflavonoid. Jadi bila kita minum, dia anti stres. Bila kita anti stres, dalam otak kita dia ada kode. Dia ada kod, dia menyimpan satu memori bahawa dalam minumannya itu ada yang anti stres. Jadi bila tubuh badan kita itu rasa stres, maka kod tadi akan beri, otak akan bagi isyarat, minum kopi radik, minum kopi radik, minum kopi radik. Hilang stres, hilang. Sebab ada vitamin C. Vitamin C untuk kulit jadi cantik. Taklah cantik, tetapi taklah berkedut-kedut kulit kita. Tapi bukanlah tujuannya Pak Haji pakai baju tak pendek begini nak tunjuk kulit ni, bukan.
Tapi nak cerita bahawa kulit kita di usia-usia kita macam Pak Haji kat 60 dah ni, dia akan jadi kedut-kedut. Jadi sebab itu dia perlu vitamin C. Vitamin C juga untuk kulit. Dan bila kita jadi tua, semakin cepat kita stres. Itu sebab apa? Kenapa kita minum kopi radik. Jadi oleh sebab itu ada banyak orang sebut kami ni kecanduan kopi radik. Itu ekstrim, itu bahasa ekstrim, tidak elok kita gunakan begitu. Kami ni memerlukan. Baik. Kalau kita dahaga, kita ingat apa? Air, nak minum air. Jadi ketika kita nak minum air tu ada pula kita sebut begini, saya kecanduan air. Adakah begitu? Mana ada orang sebut kecanduan air? Itu keperluan. Begitu vitamin C dalam tubuh badan kita. Dunia hari ini dunia yang sudah stres. Jadi oleh sebab itu, maka dalam minuman kopi radik kita itu ada vitamin C yang mengangkat sebagai anti stres. Sebab itu Pak Haji menyebutkan bahawa kopi radik ini dia akan terus dan menjadi besar di seluruh dunia kerana dunia sedang menghadapi masalah stres. Bila stres tinggi, imuniti kita jatuh ke bawah. Sebab itu kalaulah Pak Haji berikan kopi radik, kopi can, kopi radik apa-apa varietinya bagi kepada orang, salah satu tujuannya jangan stres. Ya. Begitu juga kita bagi kepada para doktor, para perawat, para polis, mereka yang bekerja, relawan-relawan, supaya jangan stres. Kita cover cepat. Kita percaya likul lidain dawat, setiap penyakit ada ubat. Kita percaya bahawa masalah ini akan hilang. Bertiup angin, beralihlah awan. Mendung ini akan hilang di suatu hari nanti. Masalah akan datang dan dia tidak pernah menetap dalam tubuh badan kita. Dia akan pergi meninggalkannya. Kita menanganinya dengan keyakinan. Keyakinan itu daripada hadis Nabi SAW. Nah itu. Jadi stres ini kita rawat dia dengan apa? Minum kopi. Kalau kita tak mau minum kopi, pergi belilah vitamin C, ada jual. Tetapi cuba ambil vitamin C itu, letak di atas lidah. Tajam. Vitamin C letak atas lidah, tajam vitamin C itu. Sebab apa? Vitamin C itu vitamin yang telah dibuat di pabrik. Bukankah kopi ni pun buat di pabrik? Ya, betul. Kopi buat di pabrik, tapi bahannya bahan alami. Dia bukan bahan kimiawi. Jadi oleh sebab itu bahannya bahan alami. Cuba kita ambil vitamin C, ambil kopi radik. Kita makan, kita minum, tengok yang mana lebih tajam kepada tubuh badan kita. Tentu alami. Allah buat ini, bahan-bahan alami ini, dia bersifat halus, bersifat tenang, bersifat sesuai dengan tubuh badan kita. Ya, sesuai dengan tubuh badan kita. Jadi itulah di antaranya yang disebut sebagai vitamin C. Jadi untuk menghilangkan kemurungan, beri saja kopi radik. Sebab dia mengandungi vitamin C. Kalau tidak, mau ambil daripada mana? Boleh daripada citrus, daripada jeruk dan sebagainya, boleh kita ambil. Boleh. Tetapi yang paling mudah, yang stabil, yang tak rosak bila kena air panas. Bapa ibu, tenaga tangga profesional yang melihat video Pak Haji ni, janganlah komplain. Kata Pak Haji ni cakap tak betul, vitamin C mana yang boleh wujud dengan air panas. Jangan cakap begitu. Sekarang persilakan uji. Ambil kopi radik, masuk air panas yang mendidih, didih betul-betul. Bukan rebus, masuk air panas yang didih betul-betul, dia aduk betul-betul. Kemudian biar dia dingin, pergi tes ada tidak vitamin C. Kalau tidak ada vitamin C, hubungi Pak Haji kembali. Kerana kita telah membuat kajian daripada R&D kita, research and development kita telah membuat kajian berkali-kali, berulang-ulang. Sebab sejauh pengetahuan kita dalam food tech, dalam teknologi makanan, memang vitamin C ni dia tak tahan. Tetapi ilmu kita ada mengatakan bahawa vitamin C ini dia lebih stabil, lebih kuat, lebih kukuh, lebih terikat dengan bioflavonoid di akarnya, bukan pada buahnya. Buah mengkudu, hancur, hilang vitamin C. Jadi sebab itu mengkudu kita tak suruh makan dengan air panas, tak boleh ambil dengan air panas. Akar mengkudu boleh. Itu di antaranya. Jadi kesurupan pula ya, kemurungan. Kesurupan pun jenis kemurungan juga.
Pak Haji selalu mengubati orang kesurupan. Kesurupan tu apa dia ya? Mungkin orang Malaysia tak tahu ni kesurupan pula bahasa. Kesurupan tu masuk hantu, masuk jin. Dia lupa di mana aku datang daripada Gunung Jerai. Bukan gitu. Dikata macam-macam. Aku datang pada laut Hindi. Mana pula laut Hindi datang ke sini? Ada yang kata aku adalah daripada putera di Gunung Merapi. Gunung Merapi, mana ada putera Gunung Merapi? Bukan. Macam-macam. Itu kesurupan masuk dalam diri dia. Bila masuk kesurupan, cara paling mudah, ya bismillah, baca surah Al-Fatihah, baca ayat-ayat kursi, baca apa semua. Kemudian bagi minum kopi radik. Hilanglah kesurupannya. 3-4 kali minum, biiznillah dia sudah tak kesurupan lagi. Dia akan jadi kesurupan kalau habis kopi radik. Itu yang berlaku. Itu betul. Jadi maksudnya kita telah menemui satu kaedah perawatan kesurupan masuk jin dengan hanya minum kopi ya. Dengan izin Allah. Ada orang bertanya, Pak Haji, kopi ni ada doa-doa tak? Ada diruqyahkannya tak? Ada baca-baca tak? Ayat-ayat dia apa semua, ayat syifa. Masya Allah, mestilah kita orang Islam. Ilahiyah, alamiah, ilahiyah, mesti. Apa ayat yang dibacakan? Al-Maksurat. Siapa yang baca? Pekerja. Semua pekerja? Iya. Sudah berapa lama dah membaca ni? 20 tahun lebih. Sejak 1997. Kan ada ruqyahnya. Oh, kalau begitu pantaslah kopi ni boleh guna untuk kesurupan. Ya, dia fikir begitu. Ya, apa pun mohon keberkahan. Kalau Allah kata tak sembuh, minum kopi 10 cangkir satu hari pun tak sembuh. Tapi kalau sudah yakin dengan Allah, yakin dengan penyembuhan itu datang daripada Allah, insya-Allah dia akan sembuh. Yang penting Allah redha dengan kerja kita. Yang penting Allah berkenan dengan kerja kita. Yang penting kita angkat Allah, bukan angkat manusia. Bukan angkatnya makhluk, angkatnya Allah. Dan kita jadi makin mahabbah Rasul, cinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita ingin bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita ingin melihat Rasulullah itu tersenyum. Kita ingin melihat, kalaulah Pak Haji berbicara sebegini, kalau ada Rasulullah di hadapan, berani tak Pak Haji bicara yang bukan-bukan? Tak berani. Begitu juga dengan kita. Kalau ada orang fakir miskin datang, Pak, aku mau wang sedikit, berani kita mengatakan, pergi tempat lain. Kalau ada Rasulullah, malu kita. Malu. Rasulullah akan melihat dari jauh. Rasulullah tersenyum melihat umatnya yang di akhir-akhir zaman ini, zaman orang sudah ketiadaan akidah yang betul, akidah yang selamat, mereka masih lagi mempertahankan akidah. Itu di antaranya. Baik. Seterusnya, sebelum kita pergi kepada kemurungan ini, Pak Haji nak buka pertanyaan ya. Pertanyaan ini sudah ada beberapa pertanyaan yang telah dihantar ke sini. Ada soalan yang pertama ya. Pak baca dulu. Hantar pertanyaan jangan langsung kepada Pak Haji. Terlalu banyak ya, sampai tak sempat nak jawab. Jadi oleh sebab itu masuk saja ke nombor yang diberi tadi, iaitu soalan yang pertama. Soalan Azizah Abu Hasan daripada Pulau Pinang. Ya, bertanya soalan, anak umur 13 tahun sakit tarik epilepsi, selalu jadi sehingga tak sedar. Ubat apa? Ini dia punya epilepsi atau sawan. Jadi epilepsi ini salah satunya ialah kita menggunakan neurotransmitter. Di dalam ini harus diperbetulkan balik. Salah satunya yang paling terbaru ialah kita gunakan TLD. Orang kata TLDM pula. TLD iaitu times limit drop. Titihkan di lidahnya. Dia membetulkan balik neurotransmitter ya yang ada di dalam otak anak tersebut. Insya-Allah, dulu pernah Pak Haji tunjukkan doa ketika orang sedang sawan, dibacakan di telinganya itu ya. Itu telah pun kita beri dalam
kuliah-kuliah yang telah diadakan. Soalannya yang kedua, ubat untuk sakit paru-paru berair. Orang yang ada kadang-kadang penyakit kencing manis, ya, kencing manis ataupun memang dia tak ada kencing manis tetapi paru-paru dia berair. Bila paru-paru berair, dia sesak, dia tak boleh bernafas. Ya, bila tak boleh bernafas, maka dia kata, oh, ini sudah tentu dah COVID-19 dah ni. Sudah tak boleh bernafas. Bukan, paru-paru berair, kurangkan minum air. Cadang hanya 500 ml saja minum pada satu hari. Kencingnya kurang lawas, banyak berikan herba diuretik, herba malax sebagainya, ya, untuk itu dan sebagainya. Tetapi apa yang kita boleh guna untuk paru-paru ialah daripada madu kelulut. Madu kelulut. Pagi 2 sudu besar, malam 2 sudu besar, insya-Allah. Terima kasih kepada soalan yang pertama. Soalan yang kedua daripada Negeri Sembilan, Kak Saadiah, apakah kegunaan pokok mambu? Ini bagus soalannya. Apa kegunaan pokok mambu? Bapa ibu sekalian, pokok mambu itu atau dikenali sebagai neem, salah satu herba yang telah digunakan dalam perubatan Ayurvedic di India. Pohon ini adalah pohon yang digunakan di India tetapi telah dipatenkan di Amerika. Banyak kegunaan pokok mambu, antaranya untuk virus. Betul. Demam campak, kita hanya perlu ambil daunnya, letak di atas tempat tidur anak tersebut, letak kain, anak tu tidur atas kain, di bawahnya ada. Itu sudah cukup bagus. Yang kedua, kita ramas-ramas, kita mandikan, cukup bagus. Yang ketiga, bagaimana untuk virus sekarang ni? Ya, betul. Pak Haji juga menggunakan daun mambu untuk virus COVID-19. Di mana pula Pak Haji guna tu? Di dalam kapsul Sirih Plus. Sirih Plus itu ialah daun mambu yang dicampur dengan daun sirih. Tetapi kenapa tak mambu plus, tak sirih plus? Mambu tu orang tak kenal. Ya, mambu, tongkat semambu. Ya, mambu. Orang Indonesia tak kenal mambu. Pokok bambu orang kenal, bambu pokok buluh. Semambu tu pokok nim, pokok mimba, pokok mindi. Ada daun besar, ada daun kecil. Jadi apa kegunaan pokok mambu ni? Mambu daun besar digunakan untuk kanser, di mana Pak Haji campurkan daun mambu plus lagi dengan daun sirih untuk breast cancer. Sangat bagus, stage 1 dan stage 2. Tapi kalau stage 3 dan 4 perlu plus dengan bajakah. Soalan yang ketiga, ya, Puan Muna daripada Penang. Bayi umur 4 bulan semasa 2 bulan diserang demam tinggi. Selepas demam, bayi tak mahu respon, berbual dan bersikap tidak seperti sebelumnya. Ini di antaranya. Khawatir dengan keadaan bayi. Memang betul lah. Bila saja ibu demam, maka anak itu pun demam. Tetapi kalau misalnya seperti mana asasnya, kalau ketika kita hamil tadi kita tak sihat, anak pun tak sihat kan? Tetapi ini anak bila dia sudah lahir umur 2 bulan, dia kena demam. Demam itu virus. Maka dia akan jadi kemurungan juga. Jangan risau. Embun pagi, bismillah. Embun pagi itu ada bahan kimia tak Pak Haji? Tak ada. Kalau gitu airnya itu di-preserve. Macam mana preserve air supaya jangan jadi masam? Ambil uapnya kah? Tidak. Fermentasi kah? Tidak. Jadi macam mana airnya boleh jadi air setawar itu tidak ada apa-apa? Itu rahsia lah. Itu bisnes Pak Haji lah, macam mana cara membuatnya. Tapi memang boleh ambil. Anak kecil daripada 1 bulan, 1 hari lahir pun boleh guna. Tidak ada efek apa. Kalau nak cepat, anak-anak lagi mudah. Kalau anak-anak demam, spray ni di ubun-ubun dia yang tempat yang duduk. Nak itu tu. So, paling cepat. Ya, Masya Allah. Okey, insya-Allah Puan Muna, ya, Pak Haji doakan anak tu sihat insya-Allah, ya. Jadi kalau kita kata anak tu kita bimbang nak guna sebagainya, itu masukkan dalam air minum, air suam, bagi dia minum. Spray sikit bagi dia minum, dengan tu cukup cepat, ya. Itu memang betul. Itu salah satu kemurungan akibat daripada virus. Betul.
Kemudian seterusnya ini daripada Pandeglang, Banten. Jauh ya. Adi isu masalahnya masalah lambung, kadang merasa gatal dalam perut, sulit tidur, apa herba sesuai dan makan yang baik untuk masalah ini. Baik, jika masalah perut ini kita kena tanya satu soalan, gemuk atau kurus? Mungkin Adi isu mungkin kurus pada pandangan Pak Haji, ya, sebab kalau kurus ini biasanya mikroflora di dalamnya itu mati. Mikroflora itu berartinya bakteria-bakteria baik, good bacteria, yang berfungsi untuk menghancurkan digestion, untuk penyerapan, asimilasi, semua itu telah mati. Jadi kita kena hidupkan semula. Bagaimana cara yang menghidupkan semula? Itu menggunakan HGH, ya, gunakan HGH, ya, itu boleh kita gunakan, atau jus lah. Jangan lupa minum jus pada setiap hari. Jus apa? Kita selalu lupa, hafal saja yang tak lupa. Selepas ini juicer tu jangan lupa, bawa ke mana saja kita pergi. Buah beli saja, yang Pak Haji dah tunjukkan banyak buah-buah yang kita boleh dapat gunakan. Itu di antaranya. Baik, soalan yang kelima daripada Ana Gustina daripada Sumbar. Apa khabar Ibu Ana? Ya, pada hari ini terima kasih. Anak batuk sudah 3 minggu, sudah kasih IMS, bekam dan beri minum macam-macam, jahe, cengkeh, sedikit buah pala, tapi masih batuk. Ini kalau lah batuk-batuk gitu, bagi SGA sajalah. Bagi embun pagi spray saja. Embun pagi spray saja. InsyaAllah berhentilah batuk tu dengan izin Allah. Baik, soalan yang ke-6 daripada Ibu Aminah daripada Tegal. Alhamdulillah, apa khabar Ibu? Soalannya, bayi usia 8 bulan di foto ronsen kena TBC. Kena TBC pula. 8 bulan ya, 8 bulan TBC. Masya Allah. TBC ini ya, obat-obat sudah sedia ada ya. Kalau ada TBC, ingat 2 herba yang sangat-sangat membantu sehingga kuman TBC ini dia akan habis terus. Apa dia? Yang pertama ialah anti-raps. Yang kedua iaitu gabungan. Apa dia? Iaitu probumin daripada albumin ikan gabus dan DCO. Itu yang kita kena berikan. Macam mana kalau bayi ya 8 bulan ya, 8 bulan. Macam mana ya? Jadi kita kena beri dalam bentuk air lah yang terbaik. Ya, insya-Allah dimasukkan dalam bubur ke sebagainya. Wallahu a'lam. Soalan yang ke-7, Pak Prabowo Basuki, apa khabar? Lama tak jumpa dengan Pak Prabowo daripada Pemalang. Apa khabar hari ini? Ya, soalannya, pria usia 45 tahun sudah 6 tahun lumpuh total. Sudah pernah di kiropraktik dan beri minum kopi radikku, masih belum ada hasil. Stroke Pak, stroke mesti ada SGH dan wave. Ya, 2 gelombang itu untuk mencetuskan balik gelombang di otaknya. Jadi oleh sebab itu kena guna SGH dan wave. Soalan yang kedua, wanita usia 40 tahun sinusitis. Ya, sinusitis seperti mana saya sebutkan, ambil daun sirsa, wapkan, hirup wap tersebut, hilanglah sinusitisnya. Mudah saja, yang murah-murah saja. Soalan yang ke-8, namanya Fakurazi daripada Aceh. Apa khabar Bapak Fakurazi? Hari ini hari Jumaat ya, kita bersyukur pada Allah SWT masih lagi Allah berikan kita waktu pada hari ini. Ya, soalannya, anak mengalami sakit amandel, batuk dan pilek yang sudah lama tak kunjung sembuh. Bagaimana cara untuk sembuhkan supaya pulih total ya? Minum saja MPH saja Pak. Minum MPH saja, paling mudah. InsyaAllah sembuhlah nanti, InsyaAllah. Baik, kita sambung sikit lagi ya. Kita sambung sikit lagi tentang kemurungan. Seperti mana yang Pak Haji sebutkan, kemurungan yang pertama daripada ibu, yang selepas saja dia bersalin. Yang kedua daripada ubat-ubat ataupun daripada penyakit virus datangkan kemurungan. Yang ketiga daripada kencing manis. Kencing manis boleh datang kemurungan. Ya, orang kencing manis tu stres ya, luar biasa. Siapa ada suami kencing manis tahulah. Siapa ada anak-anak kencing manis tahulah. Dia sensitif. Pasal apa? Sebab memang betul keadaan gula yang tinggi itu membuatkan seseorang itu akan jadi murung. Tapi orang tak faham.
Ini banyak sekali orang tak faham. Dia kata kenapa suaminya, misal contoh mungkin ada yang betul, mungkin ada yang tak betul. Ada dia kata suami saya sekarang ni sudah tak sayang dengan saya. Dulu bukan main sayang lagi, sekarang sudah tak sayang dengan saya. Tak ada lagi bahasa-bahasa SMS yang menarik hati. Banyaknya yang mencorek hati, yang mencari hati. Itu dia antaranya. Sebab apa? Suami dah kena penyakit kencing manis. Sebab apa suami kena penyakit kencing manis? Banyak sebab makan di luar. Sebab itu isteri-isteri masak di rumah. Bagi suami itu makan nasi di rumah, nasi yang bagus, nasi yang berasnya disemprot dengan POC. Kemudian bagi dia makan dia punya yang tidak ada bahan awet, beli organik. Ayam HVA sudah banyak ni ayam organik yang boleh pesan dah. Masya Allah. 2 hari lepas kita ada buat sembelihan lebih kurang hampir 2,000 oleh Pak Busaman. Apa khabar Pak Busaman hari ini yang berada di Kok Diang? Jadi begitu juga kita akan ada bersama dengan peternakan ayam kampung kita sini masih kecil lagi. Ya, baru seminggu. Baru 14 hari. Kemudian ada lagi peternakan ayam kita di Pasar Salak, ada 40,000. Masya Allah. Jangan makan yang lain. Supaya jangan. Tahu tak murung tu sedia apa? Kalau kita ternak ayam, kita boleh nampak ayam murung. Dia tunduk, pejam mata, lemah, letih, lesu, lonlai, loyo. 5. Lemah, letih, lesu, lonlai, loyo. 5 perkara tu ada kepada siapa? Orang yang ada di M. Jadi oleh sebab itu, maka kita kena banyak sabar. Dan kalau kita masak, kita pandai masak. Katalah suami itu suka makan, isteri pula pandai memasak. Hari-hari masak yang enak-enak tapi tak sihat. Suami dia makan dengan penuh kesyukuran, isterinya pula masak dengan penuh kebahagiaan, memberikan makanan untuk suaminya. Makin hari semakin mata tak nampak, semakin hari semakin gula semakin tinggi, semakin hari semakin lemah. Si isteri terus masak lagi yang sedap-sedap, yang enak-enak, campur, buat lagi gulai lemak, buat lagi dengan sup-sup bakso yang berlemak-lemak. Orang buat bakso alhamdulillah, ya ada ketikanya kita terima bakso sedap sekali dia buat orang. Jadi oleh sebab itu, maka apabila kita sebutkan begini bahawa bukanlah Pak Haji tuduh kata isteri suami yang kena kencing manis itu sebab makanan isteri, bukan. Tetapi Pak Haji nak sebutkan bahawa ketika kita beradaptasi, kita serahlah yang dah jadi kencing manis tu kan, itu pun kehendak Allah juga. Kerana pilihan kita makan di luar, makan di sana. Kadang-kadang isteri dah masak bagus ya, kita tak pulang makan di rumah, suka makan dengan teman-teman, suka makan waktu malam. Sudah kita katakan makanan pagi untuk kita, makanan tengah hari untuk saudara, makanan malam untuk musuh, kita makan makanan musuh. Itu jangan salah siapa-siapa. Siapa yang sudah terkena, jangan salah kepada siapa-siapa. Tapi Pak Haji nak sebutkan bahawa ketahuilah mereka yang berada di lingkungan orang yang ada penyakit DM, diabetes mellitus, harus mengetahui bahawa seorang yang kena diabetes mellitus itu dia sering kemurungan. Macam mana nak bagi hilang diabetes mellitus ini? Nak bagi hilang total. Ada beberapa cara. Yang pertama, fikirannya tak boleh terbeban. Dia kena banyak melepaskan, banyak dia kena mendelegitkan daripada tugas-tugasnya itu kepada orang lain. Yang kedua, minum jus setiap hari. Jus. Di rumah mesti ada jus. Ya. Dan yang ketiga, dia mesti kurang makan nasi. Jangan banyak makan nasi, pagi nasi, tengah hari nasi, malam nasi. Ini tumbang. Ya. Yang keempatnya ini, dia kena mesti ada release, mesti ada hobi. Seperti menanam bunga-bungaan, menanam sayur-sayuran, menanam tanaman-tanaman, menternak haiwan. Itu membuatkan dia release. Bila dia buat release, berartinya bebannya itu sikit makin hilang. Bila dia makin hilang, dia jadi mudah balik. Lama-lama dia repair balik.
dia daripada dulu kena penyakit kencing manis yang serius, sekarang sudah dia back to normal bila dia dapat menepati daripada ciri-ciri perawatan tersebut. Pak Haji nak cerita, ada satu orang temannya Pak Haji, dia kena penyakit DM yang serius. Kemudian dia pergi tinggal di atas gunung bersama dengan mentuanya, dia tinggal di atas gunung. Di mentuanya itu menanam padi hitam. Di atas gunung tu ada padi hitam. Dia kata saya makan itu saja, sembuh Pak Haji penyakit DM saya yang selama ni. Memang betul, beras hitam, bukan ketan hitam, bukan beras hitam. Ya, jadi bila dia ambil beras hitam itu terus rutin, jadi sebabnya penyakit kencing manis daripada gula kah? Ini yang selalu Pak Haji dengar. Pak Haji, kopi radik tu ada gula putih, bukankah mendatangkan kencing manis? Ini kajian tak selesai. Berapa banyak gula yang ada dekat situ compare dengan herba dekat situ. Kalau betul-betul diaduk 61 16 ya, kalau diaduk betul-betul rasanya pahit, bukan manis. Manis itu gula. Baik, kalau gula itu bukankah dia boleh mendatangkan kencing manis? Itu tak betul. Pak Haji tak bersetuju orang yang mengatakan gula itu menjadi penyebab kencing manis. Maksud Pak Haji ialah gula putih itu. Tidak setuju. Mana ada orang makan gula putih macam dia makan nasi. Makan. Kita makan gula hari ni. Itu orang kata tu dalam air tu ada manis ini, ada manis ini, ada manis ini, ada manis, ada gula. Ya betul. Gula itu jadi bahaya bila dia dalam beberapa situasi. Dengar sini. Yang melekat di jantung kita, di dinding arteri itu namanya kolesterol. Kolesterol jadi bahaya bila ada kalsium. Kalsium binding kolesterol, maka terjadilah arteriosklerosis. Kalau tidak, kolesterol itu tak lekat di dinding arteri. Begitulah juga dengan gula. Gula ini, kalau kita tinggal gula, nanti dia akan kurus. Hanya tinggal tulang dan kulit saja. Dia tak ada bertenaga, dia hilang tenaga. Tetapi satu saja, ingat, gula itu maintain, jangan terlalu manis, jangan terlalu banyak, cukup elok. Nasi dikurangkan. Makan nasi saya sekali je, sembuh. Apatah lagi kalau beras itu, beras yang telah terkuras, beras putih yang telah terkuras, ada kimianya, yang ada bahan kimianya, yang kulit lapisan luarnya itu dibuang. Tidak seperti brown rice, tidak seperti beras merah, beras hitam itu beras merah, beras hitam itu baik untuk pesakit kencing manis. Tapi yang jadi bahayanya ialah beras putih. Itu perkara pertama. Gula perkara yang kedua, ketiga boleh jadi. Tapi Pak Haji nak sebutkan bahawa kalau kita mengambil kopi radik, walaupun ada gula, tak kena penyakit kencing manis, kecuali kalau kita mengambil nasi pagi, tengah hari, malam. Pagi, tengah hari, malam. Dan malam itu makin malam semakin beracun, terakumulasi gula dalam tubuh badan kita. Kerana gula itu terbentuk daripada nasi karbohidrat yang telah kita makan. Itu rahsia dia. Sampai kita takut, Pak Haji kenapa gula ni sebagainya. Kalau dah buang gula itu tak enak, tak mau minum pula kita. Ya, dia kata, Pak Haji kenapa ni kopi ni rasanya pahit, ada sepet, ada, aku nak minum tak boleh. Bila dia minum sekali tu kemudian tinggal, macam mana nak jadi ubat? Biarkan makanan menjadi ubatmu, biar ubat jadi makananmu. Jadi oleh sebab itu, apa yang telah kita masukkan tidak bahaya kepada tubuh badan kita. Jadi oleh sebab itu, kembali semula bahawa salah satu kemurungan itu adalah daripada masalah kencing manis. Jadi itu yang Pak Haji nak sebutkan. Baik, masalah kemurungan ini belum selesai, belum tuntas dibahaskan. Baik, insya-Allah kita sambung lagi. Pak Haji sambung lagi insya-Allah untuk ke depan nanti. Jangan lupa esok hari insya-Allah, jangan lupa pertama sekali share dan like, dan yang kedua ambillah yang baik-baik itu, tulis-tuliskan, ditulis sebagai wasiat kepada anak-anak, pusaka ilmu daripada anak-anak sudah kembali, sudah langka ilmu ini diketahui.
Kepada semua anggota Pak Haji yang berada di mana saja, Pak Haji ucapkan terima kasih banyak-banyak. Jangan lupa soalan, tanya kepada nombor yang telah diberikan. Besok Pak Haji cuba jelaskan. Terima kasih kepada semua yang menontonnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kopi Radix, kopi sehat dijamin halal. Kopi Radix, kopi herbal berkhasiat. Kopi Radix dari HPA Internasional. Kopi Radix, kopinya orang brilian. Kopi Radix asli racikan Tuan Haji, guru herbal terpercaya negeri jiran. Sabar optimis serta tawadu pada ulama, itulah guru sejati peraci kopi Radix. Kopi Radix, kopi